Sekarang ini yang nak buat muafakat nasional tu balik, saya rasa PAS tak ada masalah, betul tak? Setiap kali saya sebut muafakat nasional macam-macam saya di pentas platform PAS, mereka setuju. Persatu pun tak ada masalah. Dan yang tak setuju ni, UMNO pun setuju. Yang tak setuju siapa? Anda, Zahid. So untuk kita menyatukan orang Melayu, batu halangan dia satu saja, iaitu saya rasa lah Zahid Hamidi lah, sebab dia yang menyokong AMDAP ni. So dia menjadi ni. So kalau satu, bila dia buat macam tu, orang Melayu susah nak bersatu. Yeah. Nombor satu. Nombor dua, UMNO pun susah untuk dikuatkan kembali. UMNO kali ni saya nak bagi tahu sikit pada akaun BMNO, mereka dah sedar. Ini saya sebenarnya tak payah bagi tahu, dia dah sedar sendiri. Okay. Kalau ikut trajectory, dia dah jadi macam Golkar dah. Betul. Golkar di Indonesia. Sebab dia dah dulu PRU, masa PRU 13, UMNO 88 kursi. Ya, betul. Lepas tu PRU 14, 54. Lepas tu PRU 15, 26. Dah jadi macam itu. Dan bila daripada 54 turun daripada 26, dulu masa kita 88 turun kepada 54, masa itu mungkin faktornya adalah GST dan masa itu banyak isu yang dibangkitkan pasal luar NDB. Of course. Itu kita kena terima hakikat lah. Saya pun masa itu dalam kerajaan. Saya buat dasar, saya tak aktif sangat dalam politik masa itu. Saya buat dasar ekonomi untuk Datuk Seri Najib masa itu. Baik. So, jatuh terima hakikat pasal GST dengan Wan DB 88 54 54 ke 26, faktornya satu hoya hoy. Hoya hoy itu aje. Hoya hoy ni siapa? Zahid lah. Zahid lah, sebab time tu dia panggil kasta mahkamah. Betul. Masa itu Datuk Najib dah masuk penjara. Betul. So kempen PRU 15 adalah hoya hoy Zahid Hamidi. So puak-puak yang kata berceramah masa PRU kempen 15 nak masukkan pemimpin UMNO Zahid Hamidi dalam penjara ni siapa? PH DAP, betul tak? Saya dengar lagi ada seorang ahli parlimen DAP ni perempuan Melayu. Ya, betul. Oh, kita akan masukkan Zahid Hamidi dalam penjara, betul tak? Dia yang nak masukkan Zahid Hamidi dalam penjara. Dan puak-puak ni juga orang cakap pasal Datuk Najib. Dia orang kata, oh tak ingat ke yang masukkan Datuk Najib ni dalam penjara siapa? Maksud tu PN lah, Mayan Sabri lah apa. Saya kata, awak kena tengok sebelum itu. Daripada asal awal, siapa yang nak masukkan, yang memulakan gerakan untuk masukkan Datuk Najib dalam penjara siapa? PH dengan DAP. Pasal isu YDP, daripada lama. Sekarang ni pun dah lah mereka yang mulakan gerakan sampai Datuk Najib di-charge di mahkamah. Lepas tu dah hujung-hujung tu, kes mahkamah tu dah hujung-hujung, masa tu baru PN, masa tu jadi kerajaan. Tapi yang memulakan gerakan ini adalah PH, DAP, Tommy Thomas dan sebagainya. Lepas tu dahlah mereka yang memulakan guling-guling nak masukkan Najib dalam penjara. Lepas tu yang tak nak keluarkan Najib dalam penjara pun siapa? Mereka juga kan. So sebab itu bila mereka nak ngungkit, dia kena ngungkit, dia tak boleh cerita separuh-separuh, dia kena cerita semua. So kita kalah 54 jadi 26 pasal faktor hoya hoy. So dulu dia kata undi BN dapat Zahid. Sekarang dia undi PH pun dapat Zahid juga. Dapat Zahid jadi menteri. So saya pun nak cakap pada orang PH, sekarang ni awak hoya hoy, awak undi PH dapat Zahid. Itu. So dapat 26. So itu adalah faktor. So nombor satu, sekarang ni 26 tu nak jadi berapa? So nombor satu, faktor Zahid tu masih ada. Nombor satu. Nombor dua, tambah lagi double jeopardy dengan faktor DAP. Ini sensitif pada orang Melayu. Dulu orang tak undi UMNO sebab hoi-hoi. Lepas tu orang Melayu pula kan tak undi apa orang kata PH dengan apa semua ni sebab DAP. Sekarang dua faktor ni bergabung jadi satu. So 26 ini nak jadi berapa? Faktor hoya hoy dengan faktor DAP ni, 26 ni ada kemungkinan jadi kosong. Wow, kosong. Jadi kosong. Even Bagan Datuk. Even Bagan Datuk dulu menang 300. 300. So Bagan Datuk Zahid Hamidi, dia Bagan Datuk, saya dapat undi lebih banyak daripada dia. Adalah saya kalah, tapi dia pun hampir kalah kan. Dia pernah berlagak dengan saya, dia kata dia menang, saya kalah. Dia kata awak Presiden UMNO 300 saja majoriti, sikit lagi nak sama-sama.
kalah eh. Dia Presiden UMNO masa itu kan. Saya diletak di kawasan kedua terhitam buat UMNO di Shah Alam, betul tak Din? Masa itu Shah Alam adalah kawasan kedua terhitam buat UMNO. Saya dihantar di situ oleh Zahid Hamidi bukan untuk menang, untuk dikorbankan. Oh, macam KJ juga lah. KJ punya tempat di Sungai Buloh adalah lebih baik daripada Shah Alam. Oh, ya ke? Kalau ikut Araki UMNO. Oh, okay. Yes. Araki UMNO, Shah Alam ni memang tak ada orang nak. Sebab itu kawasan Kubu Kuat PKR. Kubu Kuat PH dekat situ. Dia ibu negeri Selangor. Yeah, yeah. So siapa yang dekat situ, siapa pun tak nak. Ketua bahagian pun tak nak berdanding kat situ. Dia offer, saya dengar dia offer mula-mula kepada Asyad Wajidi pun tak nak. Pada Zafro pun tak nak, saya dengar. Lepas tu pada KJ pun tak nak. Lailah KJ Zafro pergi tempat lain. Saya dah tahu. Sebab itu dalam analisa-analisa politik, berapa 2 bulan Din, sebelum PRU mereka buat analisa, dia kata kenapalah hantar Hisham Jalil untuk dikorbankan di Shah Alam. So saya pun tahu saya dihantar di sana untuk menjadi korban. So tak apa, saya pergi, saya lawan Zahid Hamidi, pergi lawan di kawasan dia di Bagan Datuk, tempat yang dia jadi ahli parlimen. Menang nipis 300 jadi timbalan Perdana Menteri, pasal Fatuh Hoyahoy yang campaign against dia itu adalah PHDP yang dia cium mulut itu. So sekarang menjadi masalah pada PHDAP ni, satu, orang-orang bukan Melayu penyokong DAP nak sokong dia di tempat UMNO pun dia tengok ada Zahid. Dia kata dulu aku tak undi sebab aku tak akan undi Zahid di Bagan Datuk. Buat apa? Nombor satu. Tapi ada setengah-setengah orang, itu hari ada satu penganalisa kata Zahid dah jadi hero kepada penyokong-penyokong DAP sekarang. Sebab DAP jadi kerajaan pasal Zahid. Ini saya tengok, ini jadi hipokrasi penyokong-penyokong DAP ni juga. Macam mana dulu awak kata awak lawan rasuah, lawan inilah apa benda. Dia kata dia lawan rasuah sebab itu dia lawan Hoyahoy lah. Macam tu kan. Dia lawan Hoyahoy lah. Dia kata dia tak suka Zahid Hamidi lawan Hoyahoy. Tiba-tiba bila jadi kerajaan Zahid Hamidi the best pula dah. Ini hipokrasi penyokong penyokong DAP. Tapi orang yang di atas pagar masih tak sokong Zahid. Orang Melayu pula tengok DAP dekat situ. So dua faktor ini akan jadi double jeopardy yang menyebabkan susah untuk UMNO bangkit. Sebab itu dia kena buat persembahan semula, memerlukan 6 ahli parlimen itu, 2/3. Sebab dia nak jadi, dia nak buat gerrymandering. Senanglah saya cakap gerrymandering supaya dia dapat mengekalkan kuasa walaupun dia tidak dapat undi dia. Ada sosok yang boleh menyelamatkan UMNO, iaitu Datuk Sri Najib Tun Razak. Ramai yang mengatakan tiba-tiba nama bekar harum Najib ni agak menarik kan, Tun Najib. Zaman bosku naik harum, lepas tu dipenjarakan. Dan bila keadaan makin susah, harga barang semua orang akan semua mengimbau zaman Najib lagi baik, lagi baik. Apa tindakan Najib selepas pengkhianatan addendum yang secara terang-terangan? Saya semua kita tahu lah, kita banyak kali discuss addendum, titah addendum Tuanku tu memang pimpinan UMNO UMDAP memang tak nak keluarkan Najib. So apa tindakan Najib, Datuk Sri Najib sekarang ni yang boleh? Nombor satu, Zahid dengan Anwar ni bila kena pada Datuk Najib, dia tak nak tolong pula. Dia duduk main wayang. Dia kata konon dia tulis affidavit. Zahid, takkanlah awak tak tahu affidavit itu. Mesti dia ada banyak penasihat-penasihat undang-undang. Yang kata affidavit itu sebagai hearsay. Bila apa Zafro nak masukkan dalam affidavit itu pun, Zafro pun takkan awak tak tahu benda itu orang lain punya kes awak nak masuk. Memanglah ni awak buatlah affidavit lain. Ataupun tak payah affidavit. Esok keluar buat live aja dalam TikTok atau Facebook. Kan dia suka buat TikTok, Facebook. Dia pergi mengata-kata kan, jogging lah apa. Kali ni Zafrul ambil aje lah addendum tu, tunjuk dekat orang. Apa susah sangat, betul tak? Tunjuk kat orang, maksudnya apa benda yang dia orang buat ni susah sangat. You know, dia buat nak pergi buat affidavit pun, saya rasa lah pada pandangan saya, dia orang ni buat wayang je sebab dia takut kaum UMNO cakap apa, macam dia orang ni tak serius. Padahal dalam orang kata submission representasi Datuk Najib on addendum tu, dia mention nama Azalina, nama ada dalam itu. Kan untuk menteri-menteri ada dalam itu. Tunjuk adalah kan Zahid, dia tulis affidavit. Dia tahu affidavit itu kan takkan hold water sangat, sebab dia kata affidavit tu siapa-siapa yang lawyer-lawyer ni mesti tahu punya. Takpelah awak buat ni,
kan, at least dia tunjuk awak ini, tunjuk konon-konon awak yeah. bekerja, tapi dia tak terima sebab dia hearsay. Takkanlah awak tak tahu benda ini, ini mekat basic siap tulis apa warkah apa terharu mekat itu basic ni, padahal dia tak nak tolong. Kalau Anwar nak tolong, senang aja, bagi aja lah, buat semula macam saya cakap. Anwar kata Anwar tak deny apa kata addendum tu tak ada. Dia tak pernah cakap addendum tu tak ada. Betul. Sebab kalau dia cakap tak ada, tiba-tiba nanti kang istana keluarkan kan. Dia apa dia kata ditangkap menipu pula, ataupun orang kata dia menipu pula. So Anwar kata cuma dia perlu melalui lembaga pengampunan. Apa susah sangat? Keluarkan addendum tu, Zafrul ke siapa-siapa yang ada, apa keluarkan addendum dan panggillah semula lembaga pengampunan. Panggil semua lembaga pengampunan, Agong baru tak ada masalah, jemputlah dia, apa angkatlah titik daripada Tengku Sri Paduka Baginda ini, dan terpulang kepada Sri Paduka Baginda Tuan Agong untuk buat keputusan macam mana, serah balik. Tapi kalau awak dalam peringkat kerajaan tak nak angkat kepada Sri Paduka Baginda Tuan Agong, macam mana? Tak boleh lah, kita tak boleh apa orang kata put the blame pada institusi diraja, tak boleh. Kalau awak sendiri yang tak nak buat macam itu kan, so sebab itu mereka tunjuk itu, dan panggil semula lembaga pengampunan, and then terpulang kepada budi bicara supaya kepada Tuan Agong macam mana. Tapi benda tu kena ada. Kalau tapi sekarang ni dah semua tak mengaku, Zafrul pun tak nak tunjuk apa benda kan. Zafrul, awak cakap lah siapa yang menipu sekarang ni, awak menipu ke, Zahid menipu ke, ada ke tidak ke, cakap je, cakap terus terang. Kalau benda itu tak ada, awak cakap tak ada. Kalau benda itu ada, tunjuklah benda itu. Itu je. Zahid kata dia nampak dalam apa? Telefon. Telefon Tengku Zafrul. Dia kata nampak dalam telefon Tengku Zafrul. Tengku Zafrul, awak cakap sekarang ni, pergi dalam TikTok, cakap betul ke Zahid cakap tu, siapa yang nipu ni? Ada cakap ada, tak ada cakap tak ada. Itu je yang kita nak tahu sekarang ni. Atau apa yang Tun Mahathir buat ketika di rumah Amdas, tidak melalui lembaga pengampunan. Itu ya. Sebab itu, itu lagi saya persoal juga. Sebab masa pengampunan Anwar, ada seorang lawyer, tak salah saya nama dia siapa, dia Bus Azam. Bus Azam pernah bawa perkara ini. Dia kata pengampunan Anwar Ibrahim itu tidak sah. Macam itulah lebih kurang. Saya pun tak ingat sangat detail dia, sebab lembaga pengampunan tidak lengkap pada ketika itu, sebab tidak dilantik lagi peguam negara. Mengikut perlembagaan, kena ada lembaga pengampunan ni, kena ada pengampunan tu perlu melalui lembaga pengampunan, dan dalam lembaga pengampunan itu siapa dia punya panel dia, termasuklah peguam negara ni. So peguam ini telah bawa ke mahkamah. Cuma representasi tu, tak salah saya, tak percaya ke apa saya, inilah mungkin. But Anwar masih jadi, maksudnya Anwar dapat pengampunan itu. So dalam kes Datuk Najib ni, kalau Anwar boleh dengan lembaga pengampunan yang tak lengkap, kenapa pula nak diimpos kepada apa orang kata Datuk Najib pula? Betul. Satu. Nombor dua, ada pula artikel-artikel daripada saya ingat lawyer PH ke apa, saya tak tahulah yang tulis sebenarnya, oh kuasa agung tu pula terhad ke macam mana pula dah kan. Dia kata berdasarkan penggubalan ataupun pindaan perlembagaan tahun 1994, maka kuasa agung tak boleh bagi absolute pengampunan dan sebagainya. So mereka kata macam agung punya kuasa untuk bagi pengampunan ni terhad dah pula. Tapi Anwar Ibrahim dapat pengampunan 2018, bukan 1993. So macam mana pula Anwar Ibrahim boleh? So sebab itu saya kata pada penyokong-penyokong PH dengan DAP ni, ataupun pemimpin PH, DAP dan AMDAP ni, dia buat boleh, orang lain buat macam mana, dia cakap apa dia kata tak boleh. So sebab tu saya kata mereka ni cakap songsang, dia cakap lain, janji lain, sekarang dia buat lain, macam kes minyak apa semua ni lah yang dia buat tu. Saya begitu takutnya dengan Najib Razak ni. Cuba saya ada, apa implikasi dia? Pada saya, pandangan saya ada dua faktor. Satu Zahid Midi, yang kedua adalah Anwar. Kenapa dua-dua ni? Sebenarnya saya nampak dia orang tak serius nak keluarkan Datuk Najib. Zahid Hamidi, sebab dia nampak Datuk Najib ini sebagai, pada saya dia nampak Datuk Najib sebagai ancaman. Ancaman. Zahid ni, dia, saya selalu dengan dia, dulu masa pertama kali dia dilantik jadi timbalan Perdana Menteri pun, saya ada dalam bilik tu, tiga orang ada dalam bilik tu. Di pejabat Perdana Menteri, Datuk Najib, Zahid Hamidi, saya.
Tanya Dato' Zahid, masa pertama dia dilantik jadi Timbalan Perdana Menteri, saya ada dalam bilik tu, saya yang pertama tanya dia. Lepas dia dalam bilik tu, lepas tu dia keluar, Zahid. Dia kena kita Zahid, dia kena dengan saya ni dah lama kan. Dia jadi masa tu saya cakap, saya kata Tok Sri, tahniah awak jadi Timbalan Perdana Menteri. Kalau ada apa-apa yang kita boleh bantu, kita bantu. Masa tu saya ada dalam bilik tu dengan Zahid Midi. Dan Zahid Midi ni, dia tengok tu Najib, dia masih panggil Datuk Najib ni Sir tau. Yes. Dia pandang Datuk Najib ni tinggi. So sekarang dia dah jadi Presiden UMNO. So Datuk Najib masih membayangi dia. So sebab itu bayangkan Datuk Najib ni menjadi ancaman pada dia. Bayangkan kalau Datuk Najib keluar. Bukan keluar, duduk rumah je pun. Duduk rumah. Sekarang ni Datuk Najib pergi penjara, di penjara pun bila tiap-tiap kali datang mahkamah, orang berkerumun nak pergi jumpa dia. Bayangkan kalau dia dibuat di rumah, orang tak pergi jumpa saya, tapi dia pergi jumpa Datuk Najib. Kan pemilihan UMNO nanti, betul, you know, apa yang nyusun-nyusun ni, dia orang pun tak pergi jumpa saya dan Midi. Dia pergi jumpa Datuk Najib. Nanti kan kalau dia cai pemilihan, dia tak ikut cai saya, dia ikut cai Datuk Najib. Masa pemilihan tahun 2022-2023, masa itu kan Datuk Najib tak boleh buat cai lah sebab dia dalam penjara. Masa itu ini yang Zahid Amidi nak, dia tak mau Datuk Najib buat cai. Dan orang tak ikut cai Zahid sebab itu saya boleh menang. Saya, nama saya tak masuk dalam cai Zahid, betul tak? Nama saya tak masuk dalam Zahid. Dan saya pergi bertanding tak pakai duit. Saya pergi, betul tak? Kita pergi jumpa orang, kita ini dalam UMNO. Saya dah cakap, kalau awak tak masuk dalam cai nama, awak bertanding tak pakai duit, awak boleh menang ke, Din? Tak boleh. Sebab itu saya pergi jumpa orang UMNO. Saya bercakap, saya ini, saya menang dan undi saya dapat apa tu, antara paling tinggi, undi popular saya dalam majlis tertinggi. Saya punya undi masa saya bertanding majlis tertinggi tahun 2022-2023 dia, undi saya dapat undi perwakilan saya lebih tinggi daripada Zahid Amidi. Perwakilan Zahid Amidi masa bertanding 2018 dia dapat berapa ribu je perwakilan. Saya dapat 42,000 undi perwakilan, 42,000 lebih kurang macam tu, lebih 42,000 satu perwakilan mewakili 50 ahli UMNO. So kalau 42,000 tu kali 50 lebih kurang berapa, 2 juta lebih ahli UMNO lah mewakili itu. Zahid Amidi masa dia bertanding Presiden UMNO dia dapat 15,000 je. Saya dapat 3 kali ganda undi perwakilan daripada dia. Sebab itu saya suruh dia buat referendum. Kan? So okey lah kali ini. Sebab itu in fact Tok Mat Hassan dengan Mai Sabri, betul Adin? Masa itu Datuk Ismail Sabri dengan Mat Hassan dapat undi lebih banyak daripada Zahid perwakilan masa mereka bertanding dulu, betul tak? So sebab itu sekarang saya kata pada Tok Mat ke Tok Ismail Sabri ke, yang boleh bertanding lah, yang Syamuddin tak boleh bertanding, kena gantung kuli ke, lawan aje lah Zahid, apa takut kan? So sebab itu saya kata dalam apa, Zahid ni dia takut dengan bayang-bayang Datuk Najib. Bayang Datuk Najib, orang semua buat cai Datuk Najib pula. Awak ingat masa pemilihan nanti dia orang ikut cai Datuk Najib ke cai Zahid Din? Of course. Itu yang Zahid takut. Dia pun takut, masih takut dengan Datuk Najib. Dia ke jumpa Datuk Najib, dia panggil Sir. Itu. So sebab itu dia tidak mahu. Saya ingatlah dia masih dibayangi dengan ini. Dia tahu. Bayangkan satu lagi, Datuk Najib keluar, tiba-tiba Datuk Najib boleh bertanding Presiden UMNO. Datuk Najib memanglah dia bukan jenis orang yang apa pun kata, saya kenal Datuk Najib ni lama jugalah kan. Dia bukan jenis aku nak bertanding jadi presiden je, dia tak macam tu kan. Tapi nyokong dia ramai. Kan satu hari ramai-ramai orang pergi jumpa dia kan, bos awak bertanding lah, awak boleh membina semua dalam kau. Alas sekali dia kata okey lah, tak apalah, orang dah sebut dia bertanding. Datuk Najib lawan Zahid Amidi Presiden UMNO, siapa menang Din? Confirm. So Zahid tak mahu. Dia masih dibayangi itu. Okey, itu satu. Okay. Satu lagi dengan Anwar Ibrahim.
Anwar Ibrahim ni ada dua faktor. Nombor satu, dia pun nampak Tuan Najib ni sebagai ancaman. Dia tak nampak Zahid sebagai ancaman Anwar ni. Dia nampak Zahid ni macam budak dia. Betul tak? Betul. Zahid ni macam budak dia. Zahid ni dulu dia ketua muda. Zahid ni dia punya entah apalah, apa kan. Dia tak nampak Zahid ni sebagai ancaman ke apa pada pada dia. Tapi Datuk Najib ni lain. Anwar tengok Datuk Najib ni sebagai dia punya level. Zahid ni bukan level Anwar. In fact Zahid ni bukan level Najib pun. Dia nampak macam itu. So level-level ni macam tu kan. So sebab itu Anwar dia pun rasa terancam dengan Datuk Najib tu. Terutama bila Datuk Najib ni dia punya economic policy dia proven. So sekarang Anwar ni kelang kabut dengan duit tak masuk, dengan apa polisi tu kejap naik diesel, kejap ni rakyat marah maki hamun. Dia tak tahu nak buat apa tau Anwar ni. Itu hari dia kata ringgit kena mengukuh, tapi 4.66 ya, naik balik 4.68. Saya nak cakap kepada kepada diorang-diorang ni Fahmi Fazil dan propaganda-propaganda PH ni dan Cyber Trooper Madani, kalau ringgit tu 4.66 awak tak payah gebang lah lagi kan. Itu kenaikan sikit tak payah gebang, nanti orang orang nampak benda ini orang getak. Dia masalah dia kalau turun salah US dan naik Anwar yang dia ni. Kalau ringgit memang mengukur macam kita dulu 3.8 yang itu tak apa, itu saya pun tabik, saya pun tak cakap apa, ringgit balik pada 3.8 macam dulu. Tapi kalau mengukur daripada 4.67 jadi 4.66 awak tak payahlah pergi bayar sok khabar ke apa untuk gebang-gebangkan. Memalukan aja tu kan. Esok dia jatuh balik. Sebab itu macam dalam Kek Anwar tu Najib, Anwar dia punya dia tak boleh susah untuk dia selamatkan negara. Ini